Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Selamat datang. Terima kasih kepada Tuan Puan. Kerasa ini masa untuk bersama dengan kami dalam program Semangat Sembang SMB pada pagi ini. Saya Muhammad Zaki Abdul Alim Negeri Anda dan topik yang dibincangkan pada pagi ini cukup menarik ya iaitu moratorium ESBF dan Acitra apa yang anda perlu tahu. Baiklah sebelum saya serahkan pada sikit makluman ya, berkaitan dengan perjalanan program kita pada pagi ini yang utamanya sekiranya terdapat persoalan ini tajuk yang dibincangkan, silalah hantarkan soalan tuan puan melalui chat, ruangan chat bagi yang berada di Zoom dan berada di FB di ruangan komen silakan dan insyaAllah kami akan cuba menjawab soalan tuan puan dan sekiranya kita masih ada masa lagi, soalan sebut akan dijawab oleh penceramah di akhir sesi nanti. Yeah. Terusnya tuan puan juga layak untuk menerima e-sijil ya pada pagi ini dengan melengkapkan sedikit maklumat malas dan juga maklumat yang diperlukan melalui QR Code juga link yang akan diberikan nanti. Dan di hari sesi, seperti biasa kita akan adakan sesi pop quiz yang mana tiga tahun mudah akan dikukulkan. Dan Tuan Puan perlu menjawabnya dengan pantas, dengan tepat. Dan uh, insyaAllah uh, hari ini mungkin dua pemenang akan diberikan berupa cendah hati. SDB voucher atas Enggol buat RM1 setiap seorang. Baiklah, teruskan bersama kami kami hingga ke hujung sesi dan untuk bersama kita pada pagi inilah uh, seorang uh, kita penyebutan yang cukup mengelabar kelaman iaitu Dr. Adam Zubir merupakan perancang kewangan Malaysia di firma perancangan kewangan terkemuka di Malaysia dia juga memegang ijazah sejarah muda perubatan dari Queen's University of the First United Kingdom Menggabungkan kedua pengalamannya dalam bidang perubatan dan kewangan ini selama 12 tahun beliau dapat membantu lebih dari 2,000 individu terutama personal yang bekerja dan memiliki perniagaan Selain daripada itu, uh, beliau juga telah uh, juga berjaya eh, mengadakan atau menyediakan uh, klinik uh, itu uh, berisi kewangan uh, program sendiri untuk klinik berisi kewangan kesihatan anda dan persatuan unit amna. Um, Selain itu beliau juga telah berjaya uh, nulis tiga buah buku berjudul The Link the Rich, Modern Rule of Investing and Bulletproof Against Scam. Baiklah, dengan puan perempuan dengan tenaga masa, saya silakan kepada Doktor Adam Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi -salam wabarakatuh. Selamat hari raya Doktor, sihat nampaknya. Alhamdulillah. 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 Apa khabar Tuan Zaki? Alhamdulillah saya sihat, Doktor. Okey Doktor pada pagi ini saya kutuk tajuk yang cukup menarik Doktor. Moratium dan uh, ESBF. ya. Mungkin uh, persoalannya mengapa dan bagaimana Kemudian ini perlu diuruskan dan untuk menyusun semua kewangan di waktu yang mencabar ini. Silakan Dr. Alright. Okay. So, uh, terima kasih uh, kepada semua yang hadir pada pagi yang mulia ini. Dan sebelum terlambat, okay, saya nak ucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha kepada semua. Uh, especially kepada Muslim yang menyambut eh, bulan uh, ataupun uh, Hari Raya Aidil Adha. Okay. So first thing first, just want to confirm, adakah anda dapat dengar suara saya dengan jelas? Jika anda boleh dengar suara saya dengan jelas, type jelas dekat dalam ruangan komen di bawah, Alright So if you can hear me loud and clear, type jelas dekat dalam ruangan komen. There are quite a few people inside here. Awesome. Okay, okay, okay. Uh, sebelum tu, saya just nak pastikan uh, kita bersiar di Facebook Live juga, ke? Sebab yeah. But, yeah? Yeah. Okay. Sebab so, last time, uh, orang dekat Facebook uh, cakap, okay, uh, uh, layan kami juga, okay. Uh, so, saya nak jadi adil lah kali ni. So, nak pastikan yang saya berinteraksi dengan orang-orang di Facebook Live juga, okay. Yeah, I can see. So, semua orang dekat Facebook Live, okay, kita ada few people inside there as well. Okay, awesome. Alright, so, uh, let me just uh, share my... Hmm... Uh, sekejap ya. Let me just share my screen. Mm. Okay. Maaf. Sekejap, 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 sekejap. Allah Akbar. Alright. Okay. So, uh, topik yang saya akan kongsikan kepada anda semua pada hari ini adalah berkenaan dengan moratorium, okay, moratorium dan juga berkenaan dengan uh, iCitra. Okay, apa yang anda semua perlu tahu? Okay, so uh, before that, uh, siapa sini yang, okay, siapa sini yang uh, yang dah ambil moratorium ataupun iCitra, boleh tak? Type dekat dalam ruangan komen. Just want to know some of you. Ada tak? So, siapa yang dah cakap ada? Saya. Okay, awesome. Alright. So, there's a few people yang dah ambil pun. Okay, awesome. Okay. Siapa sini yang belum? Ataupun tak pasti? Yang anda sebenarnya tak tak pasti? Okay, belum. Ataupun tak pasti? Cuba tak tak pasti. Okay. Tak pasti. Okay. So, for those yang tak pasti, uh, then definitely you can uh, listen to my talk for today. Uh, that, di mana saya akan kongsikan kepada anda. Okay. Uh, sedikit tips eh. tips yang anda boleh gunakan untuk tentukan sama ada uh, moratorium ni adakah ianya perlu ataupun adakah ianya tak perlu buat anda semua. Okay but again for those of you yang dah ambil that's fine right and some of you memang perlukan pun bantuan yang diberikan uh, ataupun um, orang kata apa peluang yang diberikan oleh kerajaan sebab technically moratorium dan juga Aicitra ni kalau kita tengok betul-betul duit daripada kita sendiri kan. Okay. So, sebelum saya mula, saya just nak kongsikan uh, sedikit video eh. Sedikit video kepada anda semua. Pengenalan terhadap diri saya. My name is Adam Zubin and I'm your wealth doctor. I help people to remove financial cancer from their lives. Okay, so uh, I'm a wealth doctor. Uh, for those of you who don't know me and I remove financial cancer out of people's life and eh? uh, okay tapi sebelum saya mula izinkan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang berjaya uh, hadir pada uh, hari ini pada pukul 10 pagi hari ini saya tahu some of you mungkin ada kerja nak buat ataupun ada errand ada benda yang anda nak buat tetapi anda pilih untuk hadir dan dengar uh, perkongsian saya pada hari ini dan saya just nak quote Uh, satu quote daripada seorang pengarah dan juga producer di Amerika Syarikat Nama beliau Woody Allen Di mana beliau cakap 80% daripada kejayaan adalah apabila kita menghadirkan diri kita okay? Terutamanya ke dalam majlis-majlis ilmu seperti hari ini Yang dianjurkan oleh uh, pihak ASNB So you know saya nak anda berikan tepukan gemuruh pada diri anda sendiri Walaupun saya tak dapat dengar tapi anda sendiri tahu okay? Dan matlamat saya hari ini very straightforward very simple okey uh, seperti tajuk yang diberikan kepada saya saya nak anda semua di luar sana yang melihat ataupun menonton Facebook live dan juga uh, Zoom meeting kita pada hari ini iaitu anda kenal dan faham kegunaan sebenar Moratorium dan iCitra dan apa saja bentuk bantuan yang diberikan oleh kerajaan uh, ekoran daripada apa yang sedang berlaku sekarang inilah dan yang keduanya saya pun nak anda tahu eh, pelaburan yang sesuai untuk duit daripada duit moratorium dan IC ni. Apakah tempat yang sesuai untuk anda laburkan duit anda? Okay, bagi mereka semua kat luar sana. So sebelum itu pastikan anda semua tutup segala gangguan-gangguan. Okay, uh, dan jika anda tunggu sampai habis, okay, tunggu sampai habis. Uh, saya akan hadiahkan kepada anda satu hadiah. Ha, siapa sini yang suka hadiah? Cakap saya dekat dalam ruangan komen. Okay. Jika anda suka hadiah, so pastikan anda tune in sampai habis. Eh. Ha, uh, tak payah tune in sampai lebih pukul 11. Saya janji within this one hour, saya akan berikan hadiah kepada anda. Dan last but not least, pastikan anda ambil nota sebab saya rasa um, anda, you know, anda takkan dapat lah my slides ni, okay? Uh, so, you know, take notes because Apabila anda ambil nota, anda akan ingat apa sahaja perkongsian yang saya akan kongsikan kepada anda pada hari ini. So ada tiga topik utama yang saya akan sentuh pada hari ini. Yang pertama, ada apa dengan pemulih? Okay. Dan yang kedua adalah implikasi moratorium dan Aichitra. Kalau bagi mereka yang tak pasti nak ambil, tak ambil. Apa akan jadi terhadap uh, kewangan anda? Dan last but not least, apa yang anda perlu buat dengan duit-duit lebihan ini? Okay. sebab ramai juga orang yang tanya saya, patut ke saya labur ke dalam pasaran saham, patut ke saya gunakan untuk down payment rumah ataupun patut ke saya langsaikan hutang saya. So soalan-soalan ni bermain di fikiran anda membuatkan anda tak tahu nak ambil tindakan apa. Okay. So sebelum tu bagi mereka yang mungkin tak mengenali diri saya, okay, nama saya Adam bin Zubair dan uh, ini cerita saya lah. So sebelum ini, Kan kenapa orang panggil saya doktor eh? Aa, saya bukan doktor PhD tetapi saya doktor perubatan. Okey doktor perubatan pernah berkhidmat di United Kingdom selama 2 tahun. Okey sampai 2017 saya pilih untuk pulang ke Malaysia dan memulakan bisnes saya sendiri. So sekarang ni saya lebih consider myself as a business uh, business owner lah. Okey and, and entrepreneur. So this is one of the businesses yang saya dah mulakan masa awal-awal saya pulang ke Malaysia pada tahun 2017 iaitu property management company kan tidak ada kaitan pun dengan kewangan but kita basically manage property property contohnya kalau anda pernah dengar JMB joint management body ya yeah, they hire us as an agent untuk manage kawasan tersebut okey dan saya juga merupakan salah seorang perancang kewangan berlesen di bawah Bank Negara Malaysia dan juga Securities Commission saya juga merupakan seorang international speaker and trainer di mana saya bercakap di merata-rata tempat, okay, di universiti, di corporate bersama dengan ASB. Okay. Dan saya juga tulis beberapa buah buku, antara buku yang saya tulis, Bulletproof Against Scam, okay, Think Like The Rich dan Golden Rules of Investing. Okay. Tiga buah buku dan saya ada beberapa buah buku lagi uh, yang saya tak masukkan kat sini. Lah. Okay. Dan uh, akhir sekali saya juga telah uh, berkolaborasi ya dengan beberapa syarikat dan juga brand di luar sana Mungkin anda semua pernah nampak muka saya dekat ML Studio, okay? Uh, saya pun pernah bekerjasama dengan Bursa Malaysia, I, uh, ASB, okay. uh, Petronas dan lain-lain uh, lah, okay? So, sebelum saya mulakan seperti biasa, saya nak bagi disclaimer siap-siap. Segala maklumat dan uh, ilmu yang saya sampaikan pada hari ini bertujuan sebagai uh, education. Okay. Ah, pengetahuan semata-mata. Bukannya uh, like advice or recommendation. So tak nak anda ambil apa saja yang saya sampaikan, anda terus uh, take ataupun uh, ambil ambil nasihat. Buat terus. Okay. Walaupun saya perancang kewangan tetapi saya tidak tahu keadaan kewangan anda personally. Okay. So apa yang saya sampaikan ni anda boleh ambil Uh, anda boleh uh, praktikkan dalam kehidupan anda dan boleh apply. Tengok kalau benda tu sesuai dengan diri anda, yes, you can go ahead. Tapi kalau tak sesuai, mungkin anda nak dapatkan perkhidmatan dari perkhidmatan profesional daripada perunding kewangan di luar sana. Okay. So, let's start okay, dengan topik kita yang pertama iaitu ada apa dengan pemulih. Ha, pemulih ni apa kan? Pemulih. Kita nak nak memulih apa? Ha, kan? Adakah bantuan ini perlu untuk semua rakyat Malaysia ataupun tidak tetapi sebelum kita nak tahu pasal pemulih ini kita kena tahu dulu apa yang sedang berlaku di dunia sekarang ni cuba anda type dekat dalam ruangan komen apa yang anda apa yang berlaku sebenarnya okay, pada tahun 2020 ni nak tengok ada tak orang yang duduk di bawah tempurung kan ha, katak di bawah tempurung yes so exactly right like benda yang berlaku sekarang ni is unprecedented Bermaksud tak pernah lagi ataupun belum pernah lagi berlaku Okay, even Spanish flu eh. Spanish flu bukan Spanish fly. Tapi Spanish flu pun tak seteruk apa yang sedang berlaku di sini. Yaitu dulu Spanish flu dia hanya tertakluk pada satu kawasan sahaja. Tetapi COVID-19 ini berleluasa di seluruh dunia. Okay, di seluruh pelusuk dunia. So basically, dunia tengah setenak. Okay, dunia tengah tengah sakit. Okay, bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia, di seluruh negara pun. Dan apa yang berlaku kalau anda tengok pun okey dekat berita kadang-kadang kita tengok depressed kan tengok berita setiap uh, pukul apa pukul 8 malam kan kes covid-19 terus bertambah kian bertambah semalam uh, 13000 kemarin 11000 ingat dah okey dah lepas tu naik balik 13000 dia macam zigzag eh uh, kalau kita belajar saham tu dia go sideline okey so kes aktif covid terus bertambah In fact, jumlah korban, okay, jumlah orang yang meninggal dunia disebabkan oleh COVID-19 pun bertambah. Eh, bertambah. So selain daripada kes COVID, ini kalau anda nampak, eh, start daripada tahun lepas, Februari 15, 2020 sampai sekarang ini. Kalau anda tengok apa yang anda, ada perasan, it's up trend. Okay? Dia naik. Dia naik dengan mendadaknya sekali. So kita nak kawal benda ni. Okay? Yang kedua, disebabkan oleh Kes COVID-19 yang semakin hari semakin bertambah. PKP pun terus dilanjutkan. Okay. Kita tak tahu PKP yang keberapa. Berapa dah PKP 3.0, 4.0, 5.0. Kita pun tak tahu. Macam-macam nama ada. PKP D lah, PKP C lah, PKP apa-apa kan. Ha. So, anda akan nampak benda ni. Dan seterusnya, disebabkan oleh PKP ini yang kian lama berlanjutan. Kita tak nampak eh. Orang kata apa? The light. Uh, at the end of the tunnel. So, kebanyakan pekerjaan-pekerjaan dan bisnes terjejas akibat daripada lockdown ini. Okay, kalau anda nampak, kadar pengangguran di Malaysia semakin meningkat. Okay, Sangat-sangat tinggi. Sekarang ni bilangan orang yang tidak ada kerja lebih kurang 700 ke 800 ribu orang. Dan anda nampak pun 100 ribu peniaga kecil sudah ter berkubur. Okay? 80% daripada 3.3 juta perniagaan tidak mampu bertahan. Exactly. Jangan cakap pasal bisnes-bisnes di luar sana. Bisnes saya pun memang I feel the struggle. Alright, I feel the struggle. Walaupun bisnes saya 100% online. Usahawan mikro berisiko bankrap. Empat kali PKP tahun ni pengusaha restoran pasti bankrap. Dan okay, 1,500 kedai mamak bungkus. Okay. Kita ingat kedai mamak ni loot. Kan? So, it's like you know. Uh, satu satu perniagaan yang memang sangat-sangat menguntungkan tapi disebabkan oleh apa yang sedang berlaku di dunia ini mereka pun terjejas ekoran eh, daripada krisis ini. Dan disebabkan itu ramai rakyat yang menderita. Okey. Ah kes-kes orang yang apa rakyat yang miskin bertambah lagi papa ke dana. Dan ada lebih ada asnaf eh asnaf ni adalah mereka yang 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 apa yang yang uh, yang uh, orang kata apa yang berhak dapat zakat pun bertambah okey bertambah di Malaysia ini. So kalau kita tengok ekonomi point of view pun sama juga. Okey, kalau anda tengok Bank Dunia semak turun pertumbuhan KDNK Malaysia kepada 4.5%. Sebelum ini tahun lepas sebab kita nampak cara Malaysia kawal bilangan kes, okey, uh, Bank Bank Dunia cakap okey, you know, KDNK adalah 6%. Tetapi because what's hap, what what is happening right now turun, semak balik turun kepada 4.5% dan kalau kita tengok ini, okey, graf ini kalau bagi, bagi mereka yang mungkin tak tahu apa benda kan, uh, merah hijau merah hijau merah hijau ini ni adalah KLCI, pasaran KLCI sekarang ini. Saya ambil benda ni semalam. Okey, sangat-sangat baru. Kalau anda tengok it's a downward trend. Okey, it's a downward trend. Sekarang ni tengah berada pada support. Okey. So kita tak tahu dia boleh pergi mana. Dia boleh pergi atas ataupun kalau kes ini berlanjutan dia mungkin boleh jatuh lagi ke bawah. So disebabkan itu, okey, uh, Perdana Menteri kita Tan Sri Muhyiddin Yassin, okey, melancarkan satu uh, package iaitu package perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi yang nama singkatannya adalah pemulih. Okay. Ha. So kita kena faham dulu tak? Saya tak nak terus bagi tahu oh moratorium bagus tak bagus. Perlu tak perlu. Tak. Anda semua kena tahu kenapa benda ni wujud pada asalnya. Sebab orang dah hilang konteks. Orang mula hilang konteks. Orang hanya nampak duit. Itu sahaja. Tapi anda kena faham kenapa benda ni diwujudkan pada asalnya. So kalau anda tengok pemulih ini, kan? Pemulih ni apa? Iaitu satu package yang dibentangkan untuk membantu meringankan beban rakyat yang terkesan akibat total lockdown okay, yang sedang berlaku sekarang ini. Dan antara pakej-pakej, eh, mungkin benda ni anda nak take capture screen sebab mungkin anda tak tahu pun benda ni in the first place. So contohnya macam bantuan khas COVID-19, okay, GKP 4.0, kalau bagi mereka yang business owner, anda definitely kena apply GKP 4.0 okay? even saya pun apply GKP masa GKP 1.0 saya dah apply so this can help small small business walaupun jumlahnya tak besar tetapi ambillah segala bantuan yang ada yang diberikan oleh kerajaan okay? so ada PSU ada rebat elektrik you know discount dan sebagainya tetapi kita nak fokus pada hari ini kita nak fokus pada yang pertama iaitu iCitra di mana kita boleh keluarkan duit daripada KWSP kita dan yang kedua adalah moratorium okey selama enam bulan kenapa benda ni uh, kenapa moratorium uh, benda yang kita patut ambil tahu sebab ramai orang ada hutang sama ada hutang dengan uh, hutang rumah ataupun hutang kereta hutang personal loan or even hutang buat hutang ASB okey ASBF ataupun ASB loan right so these two thing, kita akan fokus pada dua benda ni saja saya takkan pergi ke you know kalau nak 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 Uh, komen kat semua benda mungkin uh, sejam tak cukup eh sejam tak cukup so berbalik kepada persoalan so sekarang ni barulah kita tanya diri kita perlu ke tak kita ambil moratorium dan juga KWSP Citra ini. So saya nak tanya anda semua. Okey sekarang ni saya nak tanya anda yang menonton di Facebook Live dan juga di okey dah di, di di Zoom. Anda rasa perlu ke tak perlu? Cuba type perlu ke tak perlu. Ha, saya just nak tahu. Okay, so saya tengok juga dekat dalam Facebook, Facebook, Facebook Live. Okay, ada yang cakap perlu, ada yang cakap bergantung. Okay, good man. Eh? Ha, bergantung maksudnya anda berdiri di tengah-tengah. tak salah, tak betul. Alright, tak apa. Perlu, perlu ada yang tidak perlu. Okay, ada yang tak perlu, ada yang perlu. Okay, yes, thank you very much. Eh. Dekat dalam uh, dalam Facebook Live pun. Okay, kita nampak eh, ESBF perlu. Okay, ada yang cakap tak perlu, ada yang cakap perlu. Okay, tengok keadaan. Good, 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 good orang ni wow kita ada 216 orang eh dekat ASB, uh, dekat dalam Facebook live. Alright. So saya ada banyak formula di luar sana, okey, uh, banyak macam, macam lah. ada uh, ramai perunding-perunding kewangan di di luar sana or uh, even my click kan yang bagi formula mereka masing-masing. Tetapi saya berpegang pada you know dalam keadaan krisis sebegini rupa, okey, kita tak nak rumitkan keadaan. Dan biasanya pasal kewangan ni orang suka merumitkan keadaan. So saya nak make it very very simple, very straightforward. Ada dua kriteria yang saya tengok. Dua saja, okay? The first one, you want to write this down is cash flow. Cash flow ataupun aliran tunai. So tulis, benda ni benda yang paling-paling utama. Ketika krisis, you look at your cash flow. Apa yang saya maksudkan dengan cash flow ini? Okay, aliran tunai. Cash flow di sini okay bermaksud apakah income ataupun pendapatan dan apakah perbelanjaan anda ataupun expenses anda dua benda ni saja dan benda ni sangat-sangat simple come on okay budak sekolah rendah pun tahu benda ni iaitu income dan expenses go back to basic tak perlu nak you know nak nak fikir panjang fikir berat-berat sangat it's all about income and expenses And kalau kita tengok definasi ya cash flow itu sendiri iaitu income anda, pendapatan anda tolak dengan expenses ataupun perbelanjaan anda. Dan kenapa benda ni penting? Okay, semua orang boleh buat benda ni. So keluarkan kertas, keluarkan pen tulis. Berapakah income anda sekarang ini dan berapakah perbelanjaan anda sekarang ini? Dan anda nak tengok, okey, kalau cash flow anda. Kalau jawapan kepada formula ini, pendapatan tolak perbelanjaan anda dapat negatif, okay, negatif cash flow, sama ada pekerjaan anda terjejas, okay, sebab contohnya a uh, company anda tak mampu nak bayar gaji full, dia bayar 50%. Yes, okay, mungkin perbelanjaan anda melebihi pendapatan anda. Mungkin bisnes anda terpaksa tutup sebab yalah total lockdown, hanya essential service sahaja yang boleh buka. Okay, atau ya pendapatan kena potong so jika anda punya cash flow aliran tunai anda negatif maka jawapan dia apa simple sahaja ambillah Okay, ambillah moratorium keluarkan icitra sebab idea of the day okay, during crisis it's all about what it's all about survival kita kena bertahan untuk mengharungi krisis ini itu sahaja whatever you know issue Like contoh, eh patut nanti interest kena bayar lebih lah Ataupun oh nanti duit EPF tak habis, tak cukup ke You know untuk persaraan, benda tu semua di masa hadapan Anda kena tengok sekarang ini Okay, focus to the present Don't think about the future right now Because we are in crisis Kalau kita ekonomi tengah bagus, semua orang boleh keluar Kan, then okay, fine you can think about the future Okay, tetapi kalau aliran tunai anda positif sebab ramai juga orang yang pekerjaan tidak terjejas. Bisnes buka seperti biasa. Okay, bisnes kedai makan contohnya buka seperti biasa. Saya tengok, wow, memang uh, PKP ni orang ingat kita boleh diet kan. Makin lama makin bertambah berat badan kan. Uh, sebab food di mana-mana saja. Malah some restaurant make more money during PKP. Sebab apa? Sebab orang order food panda, grab. Okay. Ataupun pendapatan dapat seperti biasa. So kalau positive cash flow, Perlu ke tak perlu? Perlu ke tak perlu? Ha, tu persoalan dia. You need to go to the second point. Jangan buat pilihan ketika ini. Kriteria yang pertama tak cukup lagi. Okay, kita kena tengok kriteria yang kedua iaitu cash. So first tadi cash flow. Okay, cash flow benda paling-paling penting sebab cash flow inilah yang anda perlu untuk bayar apa perbelanjaan harian anda. Kalau tidak ada cash flow, anda tidak boleh survive. As simple as that. But if your cash flow is okay, maksudnya cash flow anda biasa, seperti biasa, anda kena tengok kepada cash anda. Okay, ah, cash is king. And cash is king ni mungkin uh, kalau kalau waktu biasa-biasa, okay, ekonomi biasa, sebelum COVID-19 mungkin tak adalah king sangat. But during crisis, it is king. Okay, sama ada anda gunakan untuk eh uh, what you call it untuk uh, perbelanjaan harian anda ataupun untuk pelaburan sebab saya alhamdulillah masa tahun 2020 masa berlakunya covid-19 first time semua market eh di Malaysia dan di dunia jatuh ketika itu okey peluang keemasan okey untuk melabur ketika itulah ketika itu kalau anda tidak ada cash anda hanya tengok saja market naik okey saham-saham glove naik emas naik apa lagi semua benda naik ketika itu kalau anda tidak ada cash anda hanya tengok saja so that's why it is very very important to have cash especially during crisis so cash is king semua orang tahu cash is king unfortunately nah ha, siapa sini pernah nampak saya punya gambar ni gambar saya ni pernah satu ketika dahulu viral kan eh? <laughs> okey di mana Bank Negara buat kajian ataupun buat survei pada tahun 2015 menunjukkan 75% daripada rakyat Malaysia tidak mempunyai 1,000 simpanan. Okay, saya ulang balik. Bukannya 1,000 sebagai simpanan setiap bulan. Bukan eh. Mempunyai 1,000 sebagai simpanan. Maksudnya, like 75% ni kalau let's say dibuang kerja ataupun tiba-tiba ada kecemasan, mereka... Habis. Okay? Tak boleh nak buat apa. So, they have to resort to ambil hutang. Hutang credit card ataupun hutang personal loan. So, we know cash is king but the data shows otherwise. And that's why if your cash flow is okay, you move on to the second criteria, second factor which is what? Cash. Okay, tengok cash anda. Cash anda ataupun lebih spesifik tabung kecemasan ataupun simpanan kecemasan. Berapakah simpanan kecemasan anda sekarang ini? Right? So I want you to you know right after this tengok balik berapa banyak duit yang anda ada. Simpanan eh duit yang anda boleh keluarkan. Saya tak nak ambil kira duit dekat unit trust, duit anda dekat dalam uh, emas ataupun duit anda dekat dalam pasaran saham. Tak nak eh. Saya nak tengok duit cash sedia ada anda. Sama ada di dalam bank ataupun dekat dalam ASB mahupun tabung haji. So as your emergency fund Bermakna anda boleh keluarkan duit ni pada bila-bila masa. Anda tak perlu nak tunggu, eh tunggu jap lah. Market tengah jatuh ni, tunggu jap dia naik sikit baru kita boleh keluarkan. Tidak eh. Ni duit yang anda boleh keluarkan bila-bila masa. Tak perlu tunggu sesiapa. Okay. Dan berapa banyak yang anda perlukan? Berapa banyak yang anda perlukan? Cash di sini bermaksud anda perlu sekurang-kurangnya enam bulan perbelanjaan. Okay, write this down six month expenses. Kena ada enam bulan perbelanjaan. Bukan pendapatan tetapi perbelanjaan. Sebab apa? Sebab pendapatan doesn't matter. Let's say gaji anda RM20,000. Adakah bermaksud anda perlu ada RM120,000? Tidak. Okay. Kalau gaji anda RM20,000 sekalipun tetapi perbelanjaan bulanan anda hanyalah RM5,000. Cukuplah sekadar RM5,000 x RM6,000 RM30,000. Ada sebagai simpanan kecemasan. This is the second criteria. So ask yourself again. Ada ke tak? Cukup ke tak cukup? Kalau tak cukup, jawapannya simple. Ambillah. Okay, moratorium, Aicitra, segala bentuk bantuan yang anda ada. Kalau cukup, ha, then, ha, then you kena decide lah. Which saya akan tunjukkan sebentar nanti. Okay? So kenapa penting untuk kita bina tabung kecemasan? Terutamanya sekarang ini. Ada beberapa faktor. Yang pertama, Adakah anda pasti terhadap kestabilan pekerjaan dan bisnes anda? Walaupun bisnes anda dengan pekerjaan anda tak terjejas pun sekarang ini. Okay? So tanya diri anda. Dan mungkin anda cakap, oh saya first liner. Okay, saya kerja doktor. Kerja doktor pun anda tengok okay, sekarang ni. Uh, pernah dengar code black, code black. Okay, clock code black tu apa. Okay, di mana uh, kebanyakan doktor-doktor uh, sekarang ni under contract. Okay, diorang orang ni bukannya full term full employment tetapi under contract. So even doktor yang first liner ni pun kestabilan pekerjaan ataupun masa depan pekerjaan mereka tak tentu. Okay, so nobody can for sure say your work is secure. Terutamanya zaman sekarang ini. Bila-bila masa pekerjaan anda boleh hilang begitu saja. Bila-bila masa saja bisnes anda boleh tutup begitu saja. Sebab itu sangat penting untuk anda bina tabung kecemasan. Yang kedua, bilangan kes wabak COVID-19. Kan? Okay. Masa first time, saya ingat lagi sebab saya duduk dekat area uh, red zone. Okay, red zone and then uh, terlibatlah PKPD. Okay? Masa PKPD baru bermula. And ketika itu, okay, the aim is kalau kes bawah 4,000 then kita masuk kepada fasa kedua. Okay, bawah uh, 2,000 masuk fasa ketiga dan seterusnya. Tetapi, sebaliknya berlaku. Kes makin menaik, makin menaik, makin menaik sampai dah lima angka. So, bilangan kes COVID yang tak menentu ketika ini. Dan seterusnya, PKP. Yang sekian hari, sekian berlanjutan. It's like, you know, it's like macam orang kata apa, uh, uh, renewable kan? Asyik kan? renew, automatic renewable. Renew, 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 renew. Kita tahu, tak tahu sampai bila. Okay, wallahualam. Dan kes still very, very high saya tak rasa you know ekonomi kita akan buka anytime soon okay maybe the whole of august pun maybe we are still in lockdown and last but not least sekarang ni tambahan eh tambahan benda baru yang tak menentu iaitu krisis politik okay we don't know what's happening with malaysia so because disebabkan oleh keempat-empat faktor ini sangat-sangat penting untuk anda bina tabung kecemasan anda sebab kita tak tahu ke, ke mana negara kita akan pergi selepas ini So kalau bagi mereka kat luar sana, kalau anda rasa oh saya punya pekerjaan memang stabil, okey. Tetapi anda tidak ada cash yang cukup sekurang-kurangnya 6 bulan perbelanjaan, nasihat saya ambil moratorium, ambil iCitra, keluarkan. At least anda ada duit. At least cash is king. Okey, anda ada raja bersama anda. Okey. So, kalau saya nak summarize benda ni, okey benda ni pun anda boleh ambil gambar eh. Take capture screen benda ni. Iaitu kalau soalan yang anda nak tanya diri anda patut ke tak ambil moratorium dan ai Okey. So saya bina gambar rajah. First, tengok cash flow anda. Kalau cash flow anda terjejas. Okey, jika cash flow terjejas, jawapannya senang, ambil. Okey, ambil sahaja. Tetapi kalau jawapan anda tidak terjejas. Okay. Green. Green means go kan. Eh? Bagus. So ask the second question which is your cash cash. Cash jika tidak cukup. Berapa tadi? Enam bulan perbelanjaan. Jawapannya simple. Ambil. Okay. Ambil. Moratorium. Ambillah iCitra. Bina tabung kecemasan. Jangan guna duit tu beli handbag. Jangan guna duit tu beli PS5 atau iPhone baru. Okay. Guna duit tu untuk bina tabung kecemasan anda. Tetapi jika cukup Maksudnya cash anda cukup dua, satu tahun perbelanjaan. Tak ada masalah. Okay. Cash flow pun okey. Cantik. So, jika cash flow, cash cukup. Iaitu triple C. Kan? Ha, triple C. C, C, C. Apa yang anda perlu buat? Nasihat saya okay, tak perlu ambil. Dan ada sebab kenapa saya cakap benda ni okey nanti saya akan explain lah uh, later on iaitu di implikasi okey kita mengambil moratorium dan juga alchifra so clear tak okey saya bagi masa 5 saat kalau anda nak ambil gambar ke buat apa ke kan yeah, uh, dan boleh kongsikan benda ni ilmu ni kepada orang yang mungkin tak sempat nak hadir kita punya program pada hari ini right so this is it so that's the first one okey ada apa dengan pemulih So semua orang saya nak anda faham sekarang ni it's not about you know interest berapa kena bayar ataupun apa yang akan berlaku pada tabung persaraan kita jika anda terjejas ambil saja okey jika you know there's no point of arguing sebab saya ada nampak ramai orang yang macam contoh uh, uh, kecam okey orang nak keluarkan duit contohnya duit EPF mereka and then orang bergaduh benda-benda ni kamu lah okey tak perlu nak bergaduh at the end of the day it's all about us okey we have to think about ourselves and our family. Kalau keluarga kita terjejas, income kita terjejas, yes, we need to take up that opportunity, peluang yang diberikan oleh kerajaan. Sebab anda kena ingat, anda tak ambil moratorium kali ini, kan? Let's say anda terlepas that window, okay? And then tabung kecemasan anda tak cukup. Tahun depan dah tidak ada moratorium dan COVID-19 naik, kes naik dan juga PKP dilanjutkan. Dan apa yang akan berlaku pada diri anda? Kena fikir long term sedikit So Poin yang kedua yang saya nak kongsikan kepada anda So now we know Okay Dan kita nak tengok Apakah implikasi Kalau kita ambil moratorium ni Ataupun implikasi Kalau kita ambil Aicitra Apakah kesannya Terhadap masa depan kewangan kita Jika kita ambil bantuan Specifically moratorium dan Aicitra So Moratorium dulu Apakah itu moratorium Okay let me just give you the definition about moratorium. Ramai juga orang yang tak tahu moratorium ni apa kan? Apa mora mora ni kan? Okay, so moratorium ni iaitu satu bentuk penangguhan bayaran. Penangguhan bayaran. Nama pun penangguhan eh. Bukannya tak perlu bayar. Anda masih lagi perlu bayar, kan? Kalau kita dah pandai ambil hutang, kita kena pandailah bayar juga. Okay, so penangguhan bayaran pinjaman kita sama ada pinjaman rumah, pinjaman peribadi, pinjaman kredit kad, pinjaman kereta dan apa saja bentuk pinjaman kita dengan bank. Selama berapa lama? Selama enam bulan. Okay, so itu moratorium. So nak kira, okay, ataupun nak tengok implikasi ambil moratorium ni, lain-lain bank ada lain-lain pengiraan. Tetapi saya ambil satu bank yang sangat-sangat jelas, eh, dia tunjuk very very clear pengiraannya, iaitu daripada bank CIMB. Okay, tapi anda boleh ada kena check dengan bank masing-masing and uh, check pada uh, bank yang anda buat loan. So for example kalau anda beli rumah dengan Maybank, anda kena check dengan Maybank. Kalau anda beli kereta dengan Bank Rakyat, check dengan Bank Rakyat. Okay, Tapi saya bagi untuk uh, uh, presentation saya pada hari ini saya ambil contoh CIMB sebab saya nampak rajah dia sangat-sangat jelas. So let's see eh. And contoh yang saya ambil ni specific untuk apa? Untuk Uh, pinjaman ASBF iaitu ASB loan. Okey. Macam mana nak pergi kat sini? Senang saja. Pergi dekat Google. Eh, saya nak bagi contoh ni. Uh, macam mana nak cari kan? Eh? Type ya C I N B. Okey, moratorium. Dan anda dah dapat dah maklumat. Okey, uh, as simple as that. Okey, but let's see eh. Let's see lah. Let's see anda buat ASB loan. Okey, kat sini tulis kan remaining principal. Remaining principal ni baki loan yang tinggal. 50,000. Okey, ha, kalau tak nampak anda boleh zoom eh. <laughs> Okey. So, itu yang pertama. Yang kedua, loan ataupun financing maturity date. Maksudnya loan ini habis bila? Habis pada 1 Julai 2041. Maksudnya ada lagi 20 tahun lah kena bayar hutang ini. 50,000 ni kita kena bayar lagi 20 tahun. Interest, interest ni yang dikenakan kepada anda iaitu 3.5% setiap tahun. Okay. Simple eh. So atas ni faham. So anda tengok kat bahagian tepi sekali. Bahagian kiri. Bahagian kiri tulis apa? Current eh. Current di mana sekarang ini. Anda tak buat apa-apa. Anda tak ambil moratorium. Seperti biasa. Seperti sedia kala. Before payment assistant. Maksudnya sebelum anda ambil payment assistant. Anda bayar RM290 setiap bulan. Ini monthly installment yang anda bayar kepada bank. Okay. RM290. During payment assistant. Let me just uh, take a pointer supaya nampak kan. Okay, sini. During payment assistance, maksudnya ketika waktu moratorium ini anda tak ambil pun bantuan. Anda bayar seperti biasa. Anda bayar 290 ringgit seperti biasa. Selepas moratorium, anda pun still bayar 290 ringgit. So basically, ini anda tak buat apa-apa lah. Okay, anda tak apply moratorium. Anda buat seperti biasa. Bayar aje. So kalau anda tengok total interest eh profit amount ataupun interest yang dikenakan ke atas 50000 ni totalnya adalah 19586 ringgit okey dan bayaran akhir last month iaitu pada 1 Julai 2041 yang bawah sekali ni anda still kena bayar 290 ringgit okey but disclaimer siap-siap this is subject to no change in BR BLR, BPR. Bermaksud tidak ada perubahan pada harga, pada interest rate. Sebab interest rate ni bergantung kepada OPR, overnight policy rate yang ditentukan oleh uh, Bank Negara Malaysia. Okay. So let's say kita ambil standard saja throughout. So clear eh? So far clear tak? The first part. The first part ni seperti sedia kala. Sebab kita nak belajar implikasi, kita nak tahu apa yang akan jadi. Betul? Clear tak? Cuba type clear dekat dalam ruangan komen kalau anda rasa clear. Ha, saya rasa saya dah explain senang ni. Uh, ha, 10 out of 10. Thank you very much, Abdul Ghaffar. Okay. Ha, kalau tak faham, tanya Ghaffar. <laughs> okay. So, now. Okay. Sekarang ini kita nak tengok kalau kita ambil moratorium. Apa yang akan jadi? Untuk CIMB, CIMB offer dua package. Sama ada anda nak ambil enam bulan moratorium ataupun enam bulan bayar half. Iaitu 50%. Okay. So kita ambil yang 6 bulan bayar full ataupun tak payah bayar. Okey 6 bulan tak payah bayar langsung 6 bulan moratorium. Full moratorium for 6 months. 6 month deferment of monthly payment. Okey. Benda yang sama juga. Sebelum anda ambil moratorium anda bayar RM290. During payment. Okey yang ni tengah ni saya tunjuk ni. Okey. Anda ambil moratorium 6 bulan. Anda bayar berapa? Anda bayar kosong. Selama 6 bulan Bermaksud 290 ni anda tak perlu bayar. Bermaksud anda akan ada 290 darab 6. Lebih kurang lah anda dapat simpanan lebih kurang berapa tu? Lebih kurang 1,008. Okay. Just under 1,008 lah. 1,740 ringgit. Okay. To be exact. So this is during payment assistance. Di mana duit itu, let's say anda tak cukup cash, eh, anda boleh gunakan untuk bina tabung kecemasan ataupun memang pendapatan anda tak cukup so at least anda tak perlu nak bayar hutang. Alright. Selepas moratorium, selepas 6 bulan ni apa yang akan berlaku? Anda masih lagi bayar 290. Anda tak perlu bayar lebih eh. Anda masih lagi perlu bayar 290 seperti biasa. Apa perubahan? Perubahannya dari segi total interest yang dikenakan meningkat sebanyak daripada 19000 jadi 21278 ringgit. Okey. So far clear tak? Kan? Ah, clear eh? Dan benda ni sangat-sangat penting. Kenapa benda ni berlaku? Sebab bila berlakunya moratorium, interest masih berjalan seperti biasa sepanjang enam bulan itu. Okay, interest tu yang dikenakan berjalan seperti biasa. Dan selepas enam bulan, so interest eh, bukan ni 290, tapi interest tu saja. Dan apa yang akan berlaku, interest ini anda tak perlu nak bayar lamsam, interest ini, accrued, eh, accrued interest, akan dimasukkan, ditambahkan ke dalam outstanding payment anda. Iaitu balance yang anda kena perlu bayar. Iaitu sekarang ni hutang anda RM50,000 tetapi sebab interest tu berjalan seperti biasa selama enam bulan, dia top up balik dekat lima puluh ribu anda. Dan that is how they come up with this figure. Dua puluh satu ribu dua ratus tujuh puluh lapan. Berapa banyak increment? Lebih kurang seribu enam ratus sembilan puluh tiga. Okay. That's the increment. Kenaikan. Kalau anda 19586 tambah dengan 1693 ni anda akan dapat 21278. Tak percaya boleh tambah. Okey. cuma yang 8 ni je lain sikit. 6 tambah 3 9 tapi dia tu dia 8. Saya tak tahu wallahu alam. Okey. mungkin ada persen-persen kat situ. So that's what happened. Okay, the interest. Dan apa yang akan berlaku tenure still remain the same. Ini untuk ASBF eh, untuk ASBF. Tenure still remain the same. Apa yang berbeza adalah jumlah bayaran akhir anda. iaitu pada 1 Julai 2041 instead of bayar RM290, anda kena bayar berapa? RM3713. Kenapa kena bayar RM3713 sedangkan interestnya tak banyak macam itu sebab interest ini okey interest untuk ASBF ASBF ini kita panggil variable rates maksudnya dia punya interest tu naik dan turun it's not a fixed rate macam kereta hutang kereta ataupun hutang personal loan ia adalah satu hutang apa hutang variable rates di mana interest dikenakan ke atas reducing balance bermaksud baki yang ada So sekarang ni kalau anda tengok eh baki RM50,000 kalau anda bayar seperti biasa setiap bulan selama enam bulan itu dia akan kurangkan anda punya principal amount. Betul tak? So let's say RM50,000 bulan yang pertama dia takkan jadi RM50,000 dia akan jadi RM49,000 let's say RM813 contohnya lah. Okay? Don't, quote me, quote, don't quote me on this. So dia akan kurang. So bila dia kurang interest yang dikenakan tu dia akan lagi kurang. Lagi kurang, lagi kurang, lagi kurang, lagi kurang. That's how they calculate. Tetapi, sebaliknya apa yang berlaku? Principal amount tak bergerak. Okay. They remain the same sepanjang 6 bulan. Selepas 6 bulan, ada interest yang accrued tu, dia tambah kepada anda punya principal. Dan disebabkan itulah, adanya this final amount. Kena bayar RM3,713. Okay. So, persoalannya. Beza ke tidak? RM290 dengan RM3713. Cuba tak? Beza ke tidak? Beza banyak ke beza sikit? Cuba tak? Banyak ke sikit? Ha. So saya nak tanya anda. Okay, beza banyak. Banyak betul. Okay, banyak betul. So saya nak tanya anda soalan yang kedua. Okay. RM3713 ini adalah selepas 20 tahun. Okay, so saya nak tanya anda soalan yang kedua. Anda rasa selama 20 tahun, RM3,713 ni beza banyak ke sikit? 20 tahun eh? 20 tahun. Ya. Yeah. Tak banyak. Kalau anda bahagi, eh, 3713 bahagi 20 tahun bersamaan dengan RM185 setahun. So, that's why at the end of the day, okay, bagi mereka yang cakap benda ni banyak, right? anda rasa RM185 setahun kalau kita bagi dengan 12, RM15 sebulan berbanding dengan RM290 untuk hidup, anda rasa berbaloi ke tak berbaloi? So anda tentukan pada diri anda masing-masing. Okay. Bagi mereka yang memang terjejas, bagi saya ambillah moratorium. Sebab perbezaannya sangat sedikit. Tak, kalau kita memang tak mampu nak beli beras, okay, tak mampu nak beli lampin untuk anak, tak mampu nak beli susu anak. Bagi saya RM15 sebulan adalah jumlah yang sangat sedikit. So, point dia berbalik kembali kepada dua faktor yang saya dah tunjukkan kepada anda, iaitu cash flow. Cukup tak cukup. Kalau anda tak cukup, ambillah segala bantuan yang ada. Yang kedua tadi apa? Cash. Kalau anda tidak ada cash, ambillah kerana effect eh, implikasinya bagi saya amatlah sedikit terutamanya kita sekarang ni berada dalam krisis ekonomi kalau kita berada dalam ekonomi yang sangat bagus tidak ada masalah anda boleh keluar anda boleh buat bisnes jual uh, apa jual nasi lemak jual pisang goreng tak ada masalah okey anda boleh bawa orang pergi jalan-jalan kan, pergi travel contohnya buat hasil income tak ada masalah. Tapi sekarang ini anda hanya duduk dalam rumah sahaja. Kalau anda tidak ada ilmu nak buat bisnes online, maka duit ini bagi saya amat perlu untuk anda ambil sekarang ini. Okay. And nampak dekat sini 50% saya takkan go through okay, sebab masa tak mengizinkan but you can go through is the same but dia punya uh, final amount tu lagi sedikit lah sebab anda bayar 50%. Okay. So clear eh? This is the implikasi kalau anda ambil moratorium. So, let's look at the kesan ambil moratorium ASBF. Ada dua kesan. Jangka masa singkat, tidak perlu bayar komitmen belanan selama 6 bulan. There is the win, right? Tetapi jangka masa panjang, yang pertama, jumlah faedah akan meningkat, terutamanya untuk ASBF ataupun loan rumah. Kalau loan kereta, fixed loan, fixed rate, fixed interest rate, dia tak ada perubahan. Okay, hanya tambah 6 bulan sebab dia penangguhan sebab dia dah fix kan 6 bulan tak payah bayar so let's say lah habis tadi bulan april kan ha, bulan april uh, kalau anda ambil moratorium kereta loan kereta anda takkan habis bulan april dia akan habis bulan oktober bulan 4 tambah lagi 6 bulan bulan oktober baru habis as simple as that tu kalau untuk loan kereta tapi kita tak nak borak pasal loan kereta kalau ASBF jumlah faedah akan meningkat sebab interest berjalan seperti biasa ketika 6 bulan itu yang kedua, tempoh pinjaman akan kekal sama. So kalau anda rasa anda tak mampu, anda boleh contact bank untuk buat penambahan. Maksudnya tak habis on the time tapi nak tambah nak extend. Benda ni terpulang pada syarat-syarat bank tersebut. Okay, term and condition yang ditetapkan oleh bank masing-masing. So anda boleh discuss dengan bank. Tapi ini cerita lama. Kisah ni kisah 20 tahun daripada sekarang. Wallahu alam, mungkin kita dah jadi jutawan dah, boleh bayar habis lamsam. Okey. Dan yang ketiga, anda pun kena tahu yang anda akan bayar jumlah akhir yang lebih tinggi semasa tempoh matang. Okey, Ketika tempoh matang. Bukannya habis ni moratorium, kena bayar lebih. Tak. Anda boleh bayar ketika waktu matang. Nanti mungkin keadaan dah stabil. Anda pun kewangan anda pun dah makin stabil. Okay. InsyaAllah. So itu moratorium. Next, kita nak bercakap tentang KWSP pula so clear eh? So moratorium so far clear. Kalau ada soalan boleh tanya nanti. So ini untuk KWSP iaitu program iCitra. Pengeluaran KWSP sehingga RM5,000. Maksimum RM5,000 sahaja. So kalau saya nak explain iCitra ni, kita lebih baiklah kita compare kat semua jenis i. Okay, iCitra, iLastari, iSina, iPhone. Eh, iPhone tak ada eh. iCitra, iLastari, iSina. Oh lepas ni mesti keluar iBunga bunga eh. Okay, So anda tengok I Citra, I Lestari, Kita saya agihkan, uh, saya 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 bandingkan kepada uh, dengan enam kriteria ni. okay? Ataupun enam uh, sub topik lah, yaitu account, payment structure, okay? Maximum, minimum balance yang perlu, payment frequency dan juga payment period. By the way, benda ni saya dapat daripada uh, discussion saya bersama CSO EPF sendiri ya. Eh. Ah, so saya you know, saya dapat maklumat ini. Okey. So kalau anda tengok eh I Citra, I Lestari, I Account I Citra kalau anda keluarkan duit I Citra, dia ambil daripada apa? Dia ambil daripada account dua terlebih dahulu, diikuti dengan account satu. Sampai maksimum RM5000. So let's say account dua anda ada RM2000, account satu anda ada RM10000. Maka I Citra dia akan ambil RM2000 daripada account dua dulu, Lepas tu RM3,000 daripada akaun satu. That's how it works. I Lestari purely from akaun dua anda. I Sinar purely from akaun satu anda. Payment structure, I Citra, dia bayar setiap bulan maksimum RM1,000. So kalau anda ambil maksimum RM5,000, anda akan dapat RM1,000 selama lima bulan. Mulai bila yang anda ambillah. Okay. Itu I Citra. I Lestari, monthly up to RM500 per month minimum payout RM50. Okey, kalau iSinar ni monthly minimum 1000 sebulan. Tetapi the first payout eh, payout yang anda keluarkan yang pertamanya anda boleh ambil depending on kategori anda lah, kategori A atau kategori B, B, tapi saya tak nak komen lebih pasal iSinar, anda boleh tengok sendiri. Okey. Okey, maximum quantity seperti saya cakap, iCitra RM5000, iLestari RM6000 daripada akaun 2, iSinar kalau kategori anda kategori A, maksimum RM10,000. Kategori A bermaksud kalau akaun satu anda bawah RM100,000. Kategori B, kalau akaun EPF akaun satu anda lebih daripada RM100,000, anda boleh ambil 10% okay, daripada akaun satu anda ataupun maksimum RM60,000. Itu maksimum kuantiti untuk iSinar. Tapi iCitra RM5,000. Minimum balance remaining RM100 dalam akaun satu. I lestari sebab ambil daripada akaun dua, anda boleh ambil habis. Okey? Tapi kalau anda perasan, akaun satu, kalau anda masih lagi nak continue EPF, nak menjadi seorang pencarum EPF, anda wajib tinggalkan RM100 at least dalam akaun satu anda. Okey? So sebab tu ada minimum balance. Dan payment frequency untuk I Citra 5 bulan, I Lestari 12 bulan, I Sina 6 bulan. Okey? And payment period seperti yang saya nyatakan lah, So, I Citra Julai tahun ini sampai Februari tahun depan. Itu dia punya payment period. So you want to uh, you know understand benda ni. Okay. Uh, kena faham lah benda ni. So again, this is a good time to take picture. Okay. Dah eh? <laughs> Alright. Kenapa saya tunjuk ke tiga-tiga I? Kan? I Citra, I Lestari, I Sina. Sebab kita nak tahu implikasi kita ambil I Citra. Kita tak boleh nak tengok kat I Citra sahaja. Kita kena tengok kesemua semua I. Citra, I, I Lestari, I Sinar ke atas tabung persaraan kita. Yang tujuannya adalah untuk okay, menampung kehidupan kita, menyara kehidupan kita masa kita bersara nanti. So, kalau kita nak cakap soal kesan pengeluaran citra, saya nak tunjukkan anda, si satu keratan akbar tahun lepas di mana didapati lebih daripada 50% EPF contributors ataupun pencarum EPF yang tidak mempunyai simpanan yang cukup selepas umur 55 tahun. Dan data ini diambil pada tahun 2019 iaitu sebelum COVID-19. So, saya nak tanya anda. Dengan adanya iLestari, iSinar dan juga iCitra, anda rasa bilangan ini bertambah ke berkurang? Cuba tak dalam ruangan komen. Ha. Anda rasa tambah ke kurang? Ini data ni sebelum akan bertambah. Bermaksud kita sebagai rakyat Malaysia harus peka dengan tabung persaraan kita. Tak boleh dah kita just duduk diam and you know just mengharapkan hanya mengharapkan pada duit EPF kita untuk kita bersara nanti sebab data pun sebelum COVID-19, sebelum wujudnya I Lestari, I Citra, I Sinar dan sebagainya I, I ni, 50% tak cukup simpanan. Okay, kalau kita zoom in, eh, kalau anda tengok, 54% pencarum EPF yang mempunyai kurang daripada 50,000 masa bersara nanti. Memang tak cukup. 34% sahaja yang cukup. Dan cukup ni cukup berapa? 2 juta ke? 3 juta ke? 4 juta ke? Rupa-rupanya kalau kita tengok, 34% yang cukup ini pun hanya cukup RM240,000 sahaja. So kalau anda tengok kan, life expectancy, kadar jangka hayat orang-orang Malaysia ini sampai umur 75 tahun. Perbezaan 55 ke 75, 20 tahun. RM240,000 bahagi 20 tahun bersamaan dengan RM12,000 setahun bersamaan dengan satu ribu sebulan. So anda tanya diri sendiri, tepuk dada, tanya selera. Okay. Cukup tak seribu ringgit sebulan? Memang confirm tak cukup. Saya tak perlu nak tanya dah. Okay. And antara sebabnya, sebab financial literacy yang kurang di Malaysia ini. Hi, hanya 36% saja kalau kita nak bandingkan dengan negara jiran seperti di Singapura ataupun di Myanmar. So disebabkan itu, ramai orang yang jatuh miskin selepas bersara. Okay, 50% pesara akan habiskan semua wang simpanan dalam masa 5 tahun pertama sahaja. Dan kita tak nak. Okay, kita jadi seperti apa yang berlaku di negara jiran seperti di Singapura di mana keratan akhbar menunjukkan seorang nenek berusia 80 tahun dijumpai meninggal dunia ketika sedang bekerja okay, sebagai dishwasher. Ini tahun 2018. Tak silap saya. Okay, dan kita tak nak kerja sampai mati. Dan benda ni bukannya uh, tak logik ya. Eh logik sebab bank dunia pun pada tahun 2020 cakap Malaysia is aging di mana bank dunia sarankan pada kerajaan kita untuk naikkan umur persaraan sampai 65 tahun supaya at least duit persaraan tu okay, bayangkan anda sekarang ni boleh keluarkan pada umur 55 tahun tapi kalau dinaikkan anda hanya boleh keluarkan duit persaraan pada umur 65 tahun okeylah kan jangka hayat 75 tahun 10 tahun okeylah cukuplah duit nak nak apa nak nak guna so kenapa saya tunjuk benda ni sebab saya nak anda tengok okey uh, keadaan ini secara menyeluruh di mana patut ataupun perlu ke tak keluarkan duit moratorium atau dan juga iCitra ataupun tidak bergantung pada short term gain or long term gain So jangan sewenang-wenang keluarkan. Sebab saya nampak ramai orang yang walaupun duit mereka tak terjejas, mereka keluarkan saja, keluarkan. Okey, suka keluarkan duit EPF. Sebab gian kan. And kebanyakan daripada mereka punya argument senang itu duit aku suka hati aku lah. I mean, I come from a space of a financial planner, okey, point of view. Saya yakin anda tak boleh nak kerja uh, sehebat mana anda kerja masa zaman anda muda. Betul tak? Sebab bila anda keluarkan duit RM5,000, compound interest selama 5, selama 20 tahun, 30 tahun, kalau anda biar RM5,000 itu, dapat you know dividend daripada EPF setiap tahun selama 20 tahun. RM5,000, bukan RM5,000 eh, selepas 20 tahun. RM5,000 itu akan jadi jumlah yang besar selepas 20 tahun. So sebenarnya anda mengeluarkan jumlah yang besar di masa hadapan, bukan ni sekarang ini. So bagi mereka yang tidak terjejas, cash okay, cash flow okay. Fikirlah dua tiga kali sebelum berbuat sesuatu dengan duit EPF anda. Okay. So berbalik kepada persoalan ini yang saya dah tunjukkan kepada anda. Iaitu cash flow dan juga cash. So far clear? Okay. Ha. Azri tanya, keluar buat pelaburan okay tak? Moving on to our next topic, okay? our final topic or topic of discussion, iaitu apa perlu buat dengan duit lebihan kita. Kan? So this is the final topic. Dan jawapan saya simple, iaitu bergantung pada tujuan asal kenapa kita ambil bantuan ini. As simple as that. So, saya nak tanya anda, siapa sini yang akan labur duit moratorium anda, duit EPF I Citra anda ke tempat macam ni. Modal RM400 dapat keuntungan RM4,000. Wow! Kalau letak RM5,000 dapat RM50,000 dalam satu hari. Tekan daftar untuk menyertai pelaburan ini. Okay. Uh, Nur Fazila cakap saya. Okay. <laughs> Cuba type. type dalam kawangan komen. Siapa yang akan labur? Okay. Labur atau tak? Atau jauh? Lari jauh-jauh. Okay, type. Ha, ya, ada yang cakap scam, scam ke tu? Azhar cakap scam ke tu, right? Okay. Okay, so ada dekat dalam uh, Facebook. Okay, bacalah komen kat Facebook. Uh, saya eh? Ui, saya akan labur. Masya Allah. Okay. Ha, uh, ada yang cakap lari, lari jauh-jauh. Okay, lari sejauh-jauhnya. Okay. Masuk ASB lebih baik. Oh, okay. So, this sasah scam. <laughs> Saya boleh jamin benda ni scam. Okay, confirm. Sebab kalau lah benda ni be betul berlaku, okay, dah ramai dah orang-orang yang kaya yang berjaya kat luar sana yang akan masuk dekat dalam pelaburan macam ni. Okay, Tapi malangnya semua orang kaya dan berjaya kat luar sana tak pernah pun usik di start of pelaburan. Sebab kita kena tahu orang-orang kaya, orang-orang kaya di Malaysia atau di dunia ini, mereka punya resources tu lebih daripada kita rakyat marhaen. Mereka ada akses ke macam-macam maklumat yang kita tak ada. Kan? So, if they don't touch this kind of investment, untuk rakyat marhain macam kita, lagilah kita kena lari jauh-jauh. So, yang pertama, kalau anda tanya saya apa perlu buat dengan duit anda, yang pertama, elakkan letak kat tempat scam. Saya bagi tahu siap-siap ni. Nombor satu, kalau merah. Okay, scam alert. Lari jauh-jauh. Dan disebabkan scam ini yang sangat-sangat berleluasa di Malaysia, saya tulis buku Bulletproof Against Scam. Saya tulis buku ni. Siapa yang nak baca buku saya? Cuba type nak. Saya just nak tengok. Ada tak? Ke tak ada? Kalau tak ada, mungkin saya boleh... Uh, oh, nak eh? Oh, nak. Okay, awesome. Nanti saya fikirlah saya nak buat. <laughs> okay, so dalam buku saya ini, kalau anda turn to page 46, eh, muka surat 46, saya ada tu, saya ada um, uh, saya ada tulis this formula iaitu formula tipu yang saya belajar daripada Smart Invest. Pernah dengar? Tipu. So kalau anda nampak sesuatu pelaburan kat luar sana, ingat tipu. Okey, kerana mereka sedang menipu anda. Yaitu T tidak akan rugi. Apa saja pelaburan yang cakap tidak akan rugi, pelaburan ini menipu. Semua pelaburan rugi. Warren Buffett pelabur yang terkaya, tersohor di dunia pun kerugian masa tahun lepas. Okay. Tidak ada pelaburan yang tak rugi. Itu yang pertama. Yang kedua, indah kabar dari rupa. Kalau anda rasa benda ni sangat-sangat indah kabar, contohnya 4,000, labur 400, satu hari dapat 4,000. Wow! Kan? Wow! So, itu indah kabar dari rupa. P, peluang hanya sekali. Aiish. Oh, kan yeah. nak membuatkan anda rasa FOMO. Okay. Limited period only. Kalau anda tak labur sekarang anda akan ketinggalan bas. Trust me, esok ad yang sama pun ada sama juga. Okey? Uh, minggu bulan depan pun sama juga. Eh, kata peluang hanya sekali bulan lepas sekarang masih ada lagi. And last but not least is you iaitu untung besar. Kalau anda nampak apa saja pelaburan di luar sana yang memen memenuhi kriteria tipu ini Ha, bermaksud pelaburan itu adalah pelaburan yang tipu. Okay. So clear eh? yang pertama, elakkan scam. Janganlah gunakan duit moratorium. Terutamanya duit moratorium dan juga duit iCitra anda. Untuk invest dalam pelaburan yang scam. Sebab itu duit bantuan. Bantuan. Bukan ni duit lebihan. Duit lebihan, suka hatilah. Kan? Duit anda. Duit lebihan anda. Pulangan anda nak buat apa dengan duit lebihan anda. Okay. Yang kedua, Ramai juga orang tanya saya. Patut tak kita keluarkan duit moratorium ICITRA ni untuk tutup hutang kita? So anda tak patut ke tak patut? Saya nak tanya. Tengok. Cuba tak patut ke tak patut? Keluarkan duit moratorium dengan ni untuk guna. Okey, tak pasti. Ini paling penting ha. Okey, patut, patut eh. Ada yang cakap patut. Wara buat, buat orang dekat dalam Facebook live, anda rasa patut tak patut? Okay, tak. Ada yang cakap tak. Okay, Yusri cakap tak. Okay, Melia cakap patut. Aima depends. Kan? Ha. best kan? Jawapan depends ni. Rohayati pun cakap depends. Depends. Some are good that. Okay. So. Macam mana kita nak tahu? Patut ke tak patut? At the end of the day, kita kena balik semula kepada kita punya cash dan juga cash flow. Balik semula kepada cash dan juga cash flow kita. Sebab bila anda keluarkan duit moratorium dan duit EPFI citra anda, apa yang akan berlaku kepada cash, duit simpanan anda? Dia akan bertambah. Betul? Cash akan bertambah. So anda kena decide ataupun buat pilihan. Kalau anda keluarkan, gunakan duit simpanan anda untuk bayar hutang anda, adakah cash flow anda bertambah? Ha, uh, ni macam pelik sikit kan. Sebab ni penimbang tau. Penimbang kalau cash kita keluarkan, dia akan jadi ringan. Sebab tu dia akan naik atas. Okay. Cash flow. Kalau cash flow kita bertambah, dia akan jadi berat. Dia akan turun. Kan? Tapi macam pelik kan. So point dia, adakah bila kita keluarkan duit simpanan kita, untuk bayar hutang kita, tak kisahlah hutang kredit kad ke, hutang rumah ke, personal loan ke, adakah ia akan memberi lebihan cash flow kepada kita ataupun tidak? Itu persoalan yang kita kena tanya diri kita. So, saya bagi tiga kriteria. Anda boleh tulis benda ni. Hanya pilih untuk bayar hutang jika anda memenuhi ketiga-tiga kriteria ini. Yang pertama, simpanan kecemasan masih cukup 6 bulan perbelanjaan. Bermaksud, let's say anda keluarkan duit moratorium iCitra dan anda tutup hutang, simpanan kecemasan anda jadi kosong. Itu bagi saya tak bijak. Okay. The reason kenapa government buat moratorium iaitu penangguhan kepada hutang anda tetapi anda nak lawan benda tu. Anda nak settle hutang anda. Bagi saya tak masuk akal. Betul tak? Masuk akal tak masuk akal. Jadi anda fikir kan. Like government bagi moratorium penangguhan tapi anda nak cepat-cepat bayar hutang. Kan macam contradict dengan apa yang government nak buat. Okay. So moratorium tu bertujuan untuk anda bina tabung kecemasan anda dulu. So itu yang pertama. Cukupkan tabung kecemasan. Tak kisah hutang tu. Hutang tu boleh fikir nanti. Okay. Yang kedua. Adakah anda tutup hutang jahat? Seperti some of you cakap tadi kan. Hutang jahat. Ataupun hutang baik. Hutang baik seperti ASBF. Bagi saya tak perlu anda nak settlekan hutang ASBF. Why would you do that then? kenapa anda nak setelkan hutang ASBF? Saya macam tak boleh nak break. Okay. Or even hutang rumah. Saya tak sarankan anda tutup hutang rumah ataupun hutang ASBF. Tapi hutang jahat, yes, you can consider. Iaitu kad kredit ataupun pinjaman peribadi. Kenapa? Sebab interest rate dia tinggi. Interest yang dikenakan kepada anda adalah interest yang tinggi. Dan yang ketiga, Adakah perbelanjaan bulanan anda dapat dikurangkan dengan membayar hutang? Benda ni paling-paling penting. Paling penting. Kenapa saya cakap paling penting? Sebab, okay, ini saya nak bagi senario. Eh. Ramai orang buat silap. Anda ada kereta. Kereta hutang jahat. Okay, fine. Okay. Bukan hutang jahat lah. Kereta ni dia punya interestnya tinggi. Okay. Monthly installment anda tinggi. Sebab tu kalau anda perasan, kadang-kadang kereta anda punya bulanan lebih tinggi daripada rumah anda. So let's say anda nak bayar, keluarkan duit moratorium dengan iCitra nak settlekan ataupun nak bayar lebih duit hutang kereta anda. Senario yang pertama, hutang kereta anda ada RM50,000 lagi. Okay. Tinggal lagi RM50,000. Anda keluarkan moratorium, anda keluarkan anda punya uh, iCitra, let's say lah anda ada RM20,000. Hutang kereta tinggal RM50,000. Anda gunakan RM20,000 tu untuk kurangkan hutang kereta anda. Apa yang akan berlaku adalah Dia tak berlaku apa-apa pun okay. Sebab hutang kereta anda RM50,000 Anda gunakan RM20,000 Bayar kat hutang kereta Dia tak akan affect apa-apa pun Di mana perbelanjaan bulanan anda Masih lagi sama So itu yang saya maksudkan dengan Kalau anda nak tutup hutang Mesti ada effect kepada Perbelanjaan bulanan anda Di mana perbelanjaan bulanan anda Turun macam mana kita nak kurangkan perbelanjaan bulanan kita apabila kita buat, okay, tulis this word. Full settlement. Full settlement. Contohnya kalau anda nak tutup hutang credit card, hutang personal loan, pastikan anda tutup buat full settlement. Tutup habis. Bila anda tutup habis, bukan sahaja anda dapat interest rebate. Maksudnya interest yang dikenakan anda dapat discount sedikit. Tetapi anda dah tak perlu bayar lagi setiap bulan kepada hutang tersebut. So bila anda tak perlu bayar, apa yang akan berlaku kepada cash flow anda? Pendapatan perbelanjaan. Perbelanjaan anda turun. So because of that, anda akan cash flow anda jadi lebih baik. Okay. So tengok tiga kriteria yang saya dah kongsikan kepada anda. Okay. And last but not least, invest. Pelaburan. Ni tipikal lah orang selalu tanya saya kan. Ha, tadi hutang, patut tak patut? Okay, saya dah bagi dah kepada anda jawapannya. So soalan, invest. Nak invest kat mana? Ha, kalau anda nak invest kat mana? Mana anda invest duit moratorium dengan ICTRA anda? Pilih, pilih sekarang, pilih. Okay, ha, kalau ada hutang boleh tekan kan? Okay, ada yang cakap Wahid, ada yang cakap ASB. ASB, ui ramai ya eh, ASB. Wah, mesti pihak uh, ASNB happy kan tengok banyak orang cakap ASB okey ada yang cakap saham ada yang cakap emas okey alright fine yap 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 okey untuk menjawab persoalan ni again sebab saya yalah perunding kewangan kan semua benda kita buat kena ada sainsnya tak boleh nak suka hati hentam krono tak ada okey kita kena memang betul-betul tengok sains So daripada kesemua pelaburan yang saya nyatakan kepada anda, apakah kelebihan ASB? Di mana saham, unit trust, hartanah, cryptocurrency, emas, forex, insurans, bond tidak ada, tapi ada dekat dalam ASB. Apa? Apa yang anda rasa? Okay, tapi ah, saya tak tanya kan? Okay. So untuk menjawab persoalan ini, saya nak ajar anda tahap risiko pelaburan yang ada di dunia ini. Ah, benda ni my student dekat dalam unit trust society tahu benda ni sebab saya ajar benda ni tapi saya nak ajar benda ni just this part kepada anda semua so need to thank ASB eh ESNB. yang pertama untuk menentukan sesebuah pelaburan itu berisiko tinggi ataupun rendah yang pertama kita tengok capital protected okey ada tak capital protected ke tidak yang kedua liquidity tahap kecairan yang ketiga, adakah dia memberi regular income ataupun bahasa lainnya regular dividend, dividend tetap. Yang keempat, adakah sejauh mana implikasi ataupun pelaburan tersebut impacted by market volatility, keadaan market yang naik dan turun menggila. Dan last but not least, diversity or diversification. Investment tersebut, adakah dia invest kat satu tempat ataupun kat beberapa tempat. So, kalau anda nak laburkan duit moratorium dan juga iCitra ataupun dalam bahasa lainnya, tabung kecemasan anda pastikan ada kesemua lima-lima elemen ini. Iaitu pelaburan tersebut mestilah ada capital protected di mana kerajaan jamin satu ringgit anda dengan satu ringgit. Yang kedua, Sangat cair, boleh keluarkan dalam masa yang singkat kurang daripada tujuh hari. Yang ketiga, memberi dividen setiap tahun. Okay, bermaksud pelaburan anda tidak akan jadi negatif, tidak ada market volatility di dalam pelaburan tersebut. Bermaksud kalau let's say lah market jatuh, okay, tiba-tiba nak -tiba, uzblah market crash, anda masih lagi boleh dapat dividen ataupun capital anda, duit anda takkan jadi negatif last but not least dia tak melabur kat satu tempat saja tetapi dia melabur ke beberapa tempat ataupun beberapa aset class dan ASB merupakan salah satu pelaburan yang mempunyai kelima-lima elemen ini begitu juga dengan tabung haji Okay, so nasihat saya kepada anda semua kalau anda nak laburkan duit tabung kecemasan anda Of course kita tak masuk kat, kat dalam bank sebab bank dimamah oleh inflasi pilihlah tempat yang mempunyai ke lima lima elemen ini okay sebab kita kena ingat balik tujuan kenapa kita ambil moratorium dan ICT pada asalnya yang pertama kita nak ganti pendapatan kita yang terjejas yang kedua bertujuan sebagai untuk keberlangsungan hidup kita okay yang ketiga untuk kita dapat berbelanja duit duit apa perbelanjaan harian kita yang keempat, untuk bina simpanan tabung kecemasan. Dan yang terakhir, yang paling penting, kenapa moratorium dan aicitra wujud in the first place? Kerana bertujuan untuk kita semua mengharungi krisis kewangan yang sedang melanda kita sekarang ini. Yang memang tak menentu. Sangat-sangat okay? tak menentu. Nobody can predict what will happen tomorrow or the week after. Okay? Minggu depan, kita pun tak tahu wallahualam. Okay, apa akan jadi dengan bilangan kes COVID-19 or even you know to our work, kita punya job, kita punya career. Alright. So ini saranan saya. Kalau anda nak melabur ke dalam pasaran saham emas, okay, this is a different topic bagi saya. Uh, saya hanya gunakan duit lebihan untuk melabur kat tempat-tempat yang berisiko tinggi seperti emas, cryptocurrency dan sebagainya. Sebab Nobody, nobody eh, this one I can believe me. Tidak ada seseorang pun di dunia ini yang dapat menentukan market saham emas. Tak ada siapa yang ten dapat tentukan. Right? Sepandai-pandai manusia pun boleh salah. Okey. Ha, melainkan Allah lah. Allah saja yang tahu. So, recap semula apa yang kita dah cover eh. Ha, dah sejam lebih ni. Yaitu semua orang kena faham Kenapa pemulih bantuan pemulih ini dicadangkan okey dia adakan pada asalnya adalah untuk membantu kita mengharungi krisis. So jangan fikir pasal interest, jangan fikir pasal oh apa akan berlaku kat tabung persaraan kita. Kalau hidup anda sekarang ini pun memang tengah terdesak. Right? itu yang pertama. Yang kedua, saya dah nyatakan kepada anda implikasi moratorium dan implikasi ICITRA. Okey. So anda akan tahu. Okay, moratorium, okay fine, kena bayar interest. Semua orang dah bersetuju, tak adalah banyak sangat. Kalau kita nak bandingkan dengan berapa yang kita kena tambah selama 20 tahun nanti. Dan yang ketiga, saya pun dah nyatakan kepada anda, apa yang anda perlu buat dengan duit lebihan. Okay, dari segi bayar hutang, dari segi tempat pelaburan yang sesuai. Dan please, please, please don't use that money to invest in those yang bagi return yang tinggi. Okay, iaitu memenuhi kriteria TIPU, iaitu tipu. Okay, so time okay masa tak me, tak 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 uh, orang kata apa tak mengizinkan. So siapa di sini yang nak sambung belajar dengan saya? Okay, walaupun selepas webinar ni habis. Okay, nak eh? Nak, nak, nak. Ha. Dan lagi bagus. Lebih baik. Siapa yang nak belajar dengan saya secara percuma? Type saya di ruangan komen. Type saya di ruangan komen. So I want to see those dekat dalam uh, Facebook live. Oh, saya, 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 saya. Nak, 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 nak. Alright, Okay. So, it's easy. First thing that you can do, you can join my Facebook group, Ask Dr. Adam Wealth by Design. As you can see, kita dah ada 22,000 members lah dalam ni. Kalau anda pergi dekat dalam grup saya, pergi dekat guide, anda akan dapat macam-macam lagi topik-topik berkenaan dengan kewangan yang saya dah kongsikan sebelum ini. Malah saya buat Facebook live setiap hari Rabu malam, pukul 9 malam. Okay. So, Uh, antara topik yang berkaitan dengan topik kita pada hari ini, anda boleh tengok guide 13 iaitu different type of investment in Malaysia yang di mana saya kongsikan pada 18 Februari. Saya kongsikan semua jenis pelaburan di Malaysia. So anda boleh check out that dan juga active investment versus passive investment. Okey. Terutamanya dalam soal konteks moratorium dengan iCitra apa nak buat dengan duit lebihan, anda boleh tengok video saya yang saya buat bulan lepas. Yang kedua, Ha, siapa siapa sini yang tak tahu yang saya pun merupakan seorang YouTuber. Okay. So saya ada satu YouTube channel eh. Alhamdulillah ada 54,000, 54,000 subscribers, right? So, dekat dalam YouTube ini, again, anda pergi dekat playlist. Kalau anda tekan video, banyak sangat video yang saya dah buat, pergi dekat playlist shortcut anda boleh tengok topik-topik yang berkaitan. So topik saya yang saya kongsikan pada hari ini berkaitan dengan ESB, okey, dan juga ASB adalah salah satu contoh unit trust. Anda boleh tengok video-video yang saya dah post dekat sini juga. Okay, ada 15 video. So, there you go. And as promise, anda semua masih lagi berada di sini. Dan saya pun dah pernah tunjuk kepada anda buku saya. So, anda dapat okay, hadiah daripada saya. Anda boleh dapatkan buku e-book saya, Bulletproof Against Scams secara percuma. Hanya pergi dekat adamzube.com/ bulletproof. Alright, you can go to adamzube.com/ bulletproof. Anda boleh download buku saya secara percuma. Anda boleh baca buku saya. Okay, disclaimer siap-siap. Buku saya ini dalam bahasa English. Okay, ah, uh. so itu disclaimer siap-siap. Right, so belum diterjemahkan lagi dalam bahasa Melayu. Insyaallah, okay, soon soon ada. Okay, there you go. That's all. Thank you very much. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan terima kasih okay. sekali lagi saya ucapkan kepada ASNB kerana uh, menjemput saya. Alright. Thank you very much guys. Okay. Terima kasih ucapkan kepada Dr. Arun yang sudi bersama kita pada pagi ini berkongsi dengan topik-topik yang cukup menarik iaitu Monatilam SWF dan Aicitra. Apa anda perlu tahu? Rasanya saya persoalan telah pun dijawab dalam minda perbincangan kita di Zoom tadi ke di Facebook dengan soalan Q&A yang kita kumpulkan ya eh, doktor daripada Facebook dan juga Zoom. Mungkin salam pertamanya mungkin ringkas saja doktor daripada ambil daripada Zoom dahulu daripada Jasmine dia betulkan mas maksud expenses tu doktor adakah ia termasuk segala loan hutang, belanja dapur, ada yang termasuk juga dengan perbelanjaan sekolah anak dan juga tulang sebagainya. Silakan doktor. Yes. a uh, Expenses ataupun perbelanjaan di sini Basically Kalau anda memang uh, Let's say lah Berapa banyak yang anda perlu Duit yang anda perlu keluarkan setiap bulan okay? Duit keluar So sebab let's say lah Kalau anda tidak ada kerja Adakah bermaksud anda akan Tak hantar anak pergi sekolah For example Adakah bermaksud anda tak akan uh, Bayar hutang rumah Ataupun hutang kereta Tidak sama sekali Anda masih lagi akan bayar Perbelanjaan-perbelanjaan asas ini So anda masukkan ke semuanya jadi kesemuanya duit keluar. Tapi janganlah masukkan duit simpanan. Sebab ada juga orang yang oh saya punya perbelanjaan RM10,000, RM5,000 uh, ringgit, tapi RM5,000 ni saya masuk kat tabung haji. Ah uh, RM5,000 itu tak dikira perbelanjaan lah sebab itu simpanan. kan? So kita tolak RM5,000 itu. So anda hanya ambil berapakah perbelanjaan anda yang anda belanjakan. Duit keluar tak ada. Maksudnya duit tu tak pergi kat diri anda sendiri tapi pergi kat orang lain. Tu masuk. Okay. Eh, okay, telah masuk. Saya akan juminde soalan daripada Facebook juga daripada Badrul uh, uh, a Saudara Hadyati. Kalau ni kalau kita ambil moratorium ASBF lepas tu kita jangan kita terminate doktor. Okey, terminate awal. Adakah efek? Ada efek tak doktor? Silakan. Kalau kita ambil, yes. So kalau kita ambil uh, moratorium for example untuk ASBF, lepas tu kita terminate awal. Memang yeah. definitely akan affect kita punya uh, outstanding loan. Maksudnya anda kena bayar sebab interest yang accrued ketika moratorium tu akan tambah. So dia akan affect jumlah akhir uh, loan yang anda kena bayar. Okay, so bermaksud keuntungan yang anda dapat pun akan jadi lebih sedikit lah. Ah. Ha. Alright. Okey. Dan insya saya gabungkan daripada Zoom dan Facebook. Fikri dan juga Muhammad Elam mengatakan, Salam doktor. Sekiranya kita mengambil moratorium adakah selepas ini untuk apply permohonan loan lain. Contohnya loan rumah dan sebagainya. Mungkin tidak lulus oleh pihak bank. Adakah begitu doktor? Silakan. Okey. Kalau anda nak um, anda apply moratorium lepas tu anda nak ambil loan again it tells you know uh, kepada diri anda sendirilah kalau anda ambil moratorium seperti yang saya cakap. Let's say lah anda punya cash flow anda memang tak cukup ataupun cash si tabungan simpanan anda tak cukup. Tetapi anda nak buat loan baru lagi. Bagi saya tak masuk akal lah ketika, ketika sekarang ini betul tak? So dia macam orang kata apa dia macam uh, dia contradict dengan keadaan semasa kita. So kalau anda ambil moratorium yes bila anda nak ambil nak apply loan memang akan affect. Okay, effect. Sebab bank pun akan fikir like, eh dia ni ambil moratorium tapi dia nak buat loan baru. Ay, hmm. Macam tak kena pula. Betul tak? Yeah. Lah. Sebab orang yang ambil moratorium, tujuan orang ambil moratorium adalah untuk survival. Tapi anda nak buat loan baru lagi. So memang akan effect. Tapi benda ni again, uh, saya tak boleh nak cakap sebab benda ni tak pernah berlaku lagi. Kan? So this is you know very very recent. But I would say it will affect your loan eligibility. Bermaksud bank mungkin akan bagi loan tetapi dia takkan bagi loan penuh kepada diri anda mungkin dia akan slash anda punya margin di mana mungkin anda kena letak deposit yang lebih for example kalau nak beli rumah okey uh, sebab nak test anda ni ada duit ke tak ada ni kan uh, ke terpaksa ke, ke ambil moratorium ke. so you nak ambil loan ya yeah, betul yeah. ataupun dia akan tambahkan you, you punya interest sebab end of the day, bank is a business right so kalau dia nak bagi loan kat you pun dia akan fikir kan i bagi loan tiba-tiba you tak boleh bayar NPL ataupun tiba-tiba you ambil moratorium lagi then you know for for them You know It's like Not a good business For them to do But again You can definitely Go back to apa Formula yang saya dah uh, Tunjukkan Dah kongsikan kepada anda Tengok balik cash flow anda Tak kisahlah Cash flow anda teruk Anda ambil lah moratorium Sebab at the end of the day Now is not the time For you to make more loans Like beli kereta baru Sekarang ini Kalau anda beli kereta baru Maksudnya anda dah mampu Then Why do you take Moratorium in the first place So again uh, Bagi saya lah Statement ni macam contradict Okay So think about the present In the future Wallahu'alam Ya, Okey, itu soalan kalau keluar KWSP ke, masuk dalam PRS. Nah, sebab hmm. rate lebih tinggi, apa komen doktor dekat? Filekan doktor. Kalau anda keluarkan duit KWSP masukkan dekat dalam PRS. Okey, bagi saya pendapat peribadi saya, itu umpama macam kita keluarkan duit KWSP masuk dekat dalam unit trust so unit trust samalah okay. sebab epf account 1 kita bagi mereka yang tak tahu anda boleh keluarkan sebahagian daripada duit epf account 1 anda dan laburkan ke dalam unit trust ada instrumennya anda boleh buat ber begitu tapi kalau anda nak keluarkan okay, nak masukkan dalam prs uh, bagi saya itu uh, pulang pada diri anda sebab at the end of the day if that's your your objective you can do that no problem Uh, the only difference is this lah Sebab mungkin Anda nak keluarkan duit EPF Account satu Scenario yang saya boleh fikirlah Okay Anda nak keluarkan duit Account satu anda Tetapi Let's say Account satu anda tak cukup Okay uh, Maksudnya anda nak invest Dalam unit trust Tapi sebab uh, EPF ni Dia ada dia punya Basic saving tu Maksudnya anda kena Tolak dengan basic saving Anda terlebih dahulu Dan mungkin tak cukup So bila tak cukup Ya yeah, You might want to Take out your money Tapi duit tu masuk kat PRS lah tapi kena letak dekat dalam PRS lah. Jangan letak dekat dalam iPhone baru ataupun aa, laptop baru. Aa, tu jadi lain lah pula kan. Okey, Doktor. Kita teruskan dengan soalan daripada Puan Mahmoud Syahari. Nyatakan, bolehkah Doktor kita bayar interest yang meningkat tu sikit-sikit dari awal daripada tunggu bayaran akhir nanti. Contohnya maksudnya bayaran RM300 berbanding rm ringgit sebulan dan bayar RM300 di akhir term loan. Macam mana Doktor? Maksudnya nak bayar lebih? Ya. Yeah. Okay. So again, kalau reducing balance. Again, eh, dengar eh, reducing balance. Kalau loan anda reducing balance dan saya pun dah pernah buat topik berkenaan dengan jenis-jenis uh, loan. Terutamanya loan rumah. Saya tak pastilah benda ni app, app, di apply benda yang sama dekat ASB. Okay. To me, ASB ni tak ada... Um, uh, bagi saya lah ASBF ASBF ni anda ikut je timetable yang dah ditetapkan okey tetapi untuk rumah Okay, untuk rumah lain. Okay, it's, it's, different. Sebab rumah ni terutamanya rumah yang kita duduk sendiri. Mungkin anda nak settle hutang cepat. Terutamanya bagi mereka yang dah berumur, anda tidak tidak mahu ada hutang ketika anda bersara. So what you can do is yes, definitely you can pay more. Provided loan rumah anda adalah loan semi-flexi loan ataupun full flexi loan. Kalau rumah anda bukan semi-flexi loan, then no point. right? So kalau loan rumah anda semi-flexi, again, anda boleh type Semiflexi dekat dalam YouTube. Semiflexi Dr. Adam Zubay. Saya dah explain lah dekat dalam video saya. Di mana kalau anda bayar lebih, sebab nama loan itu pun reducing balance. Betul? Reducing balance. Bermaksud interest dikenakan ke atas principal ataupun outstanding loan yang ada. So kalau anda bayar lebih, duit lebihan tu akan ditolak dekat dalam principal. Dia tak akan tolak dekat interest. Dia tolak dekat principal. So lagi kecil principal anda, Interest yang dikenakan kepada anda akan jadi lebih rendah. So yes, it will shorten the the tenure. Okay, masa bayar loan tu akan jadi lebih pendek. So itu yang berlaku. So uh, untuk menjawab persoalan tadi sebab tadi top contoh yang saya tunjukkan tadi adalah contoh ASB. Okay, uh, kalau rumah, yeah you you want to do that, you okay, can do doctor. that. Saya combine ke soalan kita yang terakhir ni Yang berkaitan dengan insurans Apa beza aicitra dengan insurans Because kedua-duanya sama Macam untuk simpan projensi Dan Penting ke takaful Buat masa covid sekarang ini doktor Silakan Soalan tadi apa beza takaful dengan insurans Apa beza aicitra dengan insurans Oh apa beza aicitra dengan insurans Yes hmm. Okay Aicitra Aicitra bukan insurance. So Aicitra adalah satu uh, program okey yang, di, yang uh, daripada EPF ataupun KWSP di mana kita sebagai pencarum EPF boleh keluarkan oh. duit daripada EPF. Semua orang sedia sedia maklum eh EPF. Duit EPF kita tak boleh nak keluarkan sesuka hati. Tak boleh nak keluarkan sesuka hati. EPF account dua kita hanya boleh digunakan untuk sebagai tabung pendidikan ataupun pergi haji ataupun kalau kita gunakan untuk beli rumah yes kita boleh keluarkan akaun dua akaun satu tak boleh keluarkan langsung sampai umur 55 tahun akaun dua sampai umur 50 tahun jadi disebabkan oleh apa yang berlaku sekarang ini okey EPF membenarkan pencarum untuk keluarkan duit sebahagian duit daripada EPF kita melalui program iCitra ke okay, ICtra di mana anda boleh keluarkan maksimum RM5000 daripada EPF akaun 2 dulu dah habis ambil daripada EPF akaun 1 itu Icitra. dia tak ada apa perkaitan langsung dengan insurans atau takaful insurans atau takaful adalah salah satu uh, produk kewangan di mana tugasnya adalah untuk melindungi diri kita daripada risiko yang tak dijangka Okay, seperti risiko tiba-tiba mati Okay, mati accident for example ataupun kalau kita beli takaful untuk kereta kita kan kalau orang langgar kereta kita siapa yang akan bayar so takaful akan bayar kalau kita tak ada takaful kita yang kena keluarkan duit kita sendiri so itu insurance kegunaan dia berlainan completely different alright so itu untuk menjawab soalan pertama tadi yang kedua tadi apa patut Bertinggal ke tinggal takaful tinggal takaful bermasa covid sekarang ini sekarang ni so saya tanya anda okey sekarang ini let's say lah tiba-tiba naudzubillah anda menghidapi penyakit COVID-19 dan anda meninggal dunia. So, anda tanya diri anda. So kalau anda meninggal dunia, kalau anda ni your sole breadwinner di mana sumber pendapatan datang daripada diri anda. Okay. Dan naudzubillah anda meninggal dunia. Apa yang akan berlaku kepada family anda? So soalan ni anda kena tanya diri anda sendiri. So kalau let's say sebab nama takaful ataupun insurance kegunaannya adalah untuk perlindungan diri kita. Okay, ke atas risiko yang tak menentu. okay, seperti risiko kematian dan uh, contohnya risiko jatuh sakit for example. So, berbalik kepada senario yang pertama tadi. Let's say anda ni memang sole breadwinner, okay, di mana keluarga ada anda, anak-anak anda mengharap pada pendapatan anda. Jika anda meninggal dunia. Ketika musim COVID ini, apa yang akan berlaku kepada keluarga anda? Kalau anda rasa duit peninggalan anda tak cukup nak menampung kehidupan mereka, maka pentinglah untuk anda ambil takaful ketika ini. Okay? Sebab ketika sekarang ini memang situasi tak menentu. Orang mati kiri kanan. Saya tengok dekat kawasan perumahan saya ni, you know, kubur penuh. Kubur kereta kalau kita tengok van jenazah non-stop akan sentiasa ada. Okay? Sedih kalau kita tengok. So benda macam ni menunjukkan kepada kita yang bila-bila masa saja kita boleh mati. Okay, kita boleh meninggal dunia. So adakah anda dah bersedia untuk melindungi keluarga anda jika benda ni berlaku ke atas diri anda sendiri? Itu untuk takaful hayat iaitu kalau berlakunya kematian ataupun cacat kekal. Dan yang kedua, senario yang kedua adalah apabila anda jatuh sakit. Okay? Ha. ataupun nama lainnya orang kata apa? Medical card. Patut tak ambil medical card sekarang ini? So saya nak tanya anda, kalau anda jatuh sakit, anda pergi hospital sekarang ini, Okay lah sebab sekarang ni anda boleh pergi hospital government betul tapi apa yang sedang berlaku kat hospital government sekarang ni kan rasa ada hospital government free ke ataupun sangat-sangat busy sekarang ni busy gila betul so anda nak pergi kalau sakit biasa-biasa memang good luck lah nak tunggu Okay? kalau pergi kat hospital government terutamanya zaman sekarang ini di mana ramai orang sakit so anda nak pergi hospital private cukup tak duit anda untuk bayar bil hospital-hospital private di luar sana tanya balik diri anda kalau tak cukup then anda perlukan satu bantuan lain okey di nama di, di mana anda boleh ambil medical card dan dengan menggunakan medical card tersebut anda boleh pilih panel-panel okay, hospital di luar sana anda nak pergi hospital government still boleh tapi at least anda ada pilihan okey uh, so it goes back to you yourself kalau anda rasa anda tak kisah tunggu berjam-jam kat hospital government then that's fine medical card is not so important. Tapi untuk takaful hayat, kalau anda seorang orang kata apa breadwinner, kan? Maksudnya memang punca pendapatan datang daripada diri anda, saya sarankan anda ada perlindungan terhadap diri anda sendiri supaya jika sesuatu benda yang tak diduga berlaku pada diri anda, at least keluarga anda boleh survive. Okay, at least for the next what? 1, 2, at least 5 tahun daripada sekarang. Itu jawapan saya. Okey, persoalan yang berkat daripada Zoom dan juga FB Live tak terjawab kiranya. Mereka terus bertanya terus bertanya. Tapi apakah apakah nasihat di akhir sesi kita doktor? monatiam SBF dan Ajitra. Apa yang anda perlu tahu? Silakan doktor. Ah uh, kata akhir. Hey. Ya. Yeah. Okey. So, um kata akhir hey, saya untuk you know um macam contoh moratorium sebab isu ni memang ramai orang yang uh, sebab orang tak I mean, mungkin tak berpuas hatilah dengan, uh, you know, kenapa interest contohnya dikenakan juga ketika berlakunya moratorium. At the end of the day, it's like, you know, we need to find a win-win situation for everyone, right? Uh, kalau anda tahu, bank, bank merupakan satu bisnes. Okay? In any business, the reason kenapa uh, bank itu wujud sekalipun sebab it is a business entity, right? And yang kedua, kita pun kena tahu juga, Uh, kalau kita jenis yang memang tak suka bayar interest Ataupun interest yang dikenakan Sama ada conventional ataupun islamic loan Then bagi saya Kita kena cari alternatif lain lah Tak payahlah nak buat loan in the first place Sebab kalau kita buat loan in the first place Dan loan yang kita buat Biasanya adalah untuk memenuhi satu-satu keperluan kita Contohnya kalau kita nak ada rumah sendiri Ataupun kita nak beli kereta Untuk uh, dijadikan sebagai transport okay pergi ke kerja for example untuk mencari rezeki misalnya so kita buat loan in the first place dan bila berlakunya situasi seperti sekarang ini di mana ramai orang punya pekerjaan terjejas business kena tutup dan sebagainya so disebabkan itu kita you know uh, kerajaan okay uh, menawarkan this moratorium di mana kita tak perlu nak bayar untuk jangka masa tertentu iaitu 6 bulan tahun lepas start dengan moratorium pertama 6 bulan lepas tu ada lagi moratorium Lepas ada moratorium lagi. So di mana anda tak perlu nak bayar dalam tempoh yang diberikan itu. Tempoh ini anda perlu gunakan yang pertama adalah untuk survival. Okay? Keberlangsungan hidup. Yang itu yang pertama. Yang kedua untuk tambah, untuk gunakan peluang ini untuk tambahkan lagi tabung kecemasan anda. Tabung kecemasan ni memang tak lari daripada you know nasihat. Kalau anda pergi kat jumpa dengan sesiapa perunding ataupun perancang kewangan berlesen kat luar sana, mereka akan akan tekankan betapa pentingnya tabung kecemasan itu. Terutamanya ketika zaman sekarang ini, krisis seperti sekarang ini. Sebab sebelum ni mungkin kita hidup sangat-sangat selesa, kita tak berasa pun yang kita kekurangan dari segi kewangan kita, sampailah berlakunya krisis. Tiba-tiba okay, gaji anda kena potong, tiba-tiba anda diberhentikan kerja, tiba-tiba bisnes kena tutup, ketika itu anda akan rasa betapa pentingnya tabung kecemasan tersebut. So disebabkan itu kita kena ambil iktibar daripada apa yang sedang berlaku sekarang ini walaupun let's say lah ekonomi kembali pulih seperti sedia kala pastikan anda gunakan peluang untuk bina tabung kecemasan. Kenapa saya cakap benda ni berulang-ulang kali sebab data yang dibuat eh oleh EPF ataupun oleh Bank Negara Malaysia yang menunjukkan jumlah ataupun uh, bilangan masyarakat yang ada simpanan dekat dalam bank mereka amatlah sedikit. Okey amatlah sedikit memang tak cukup. Kalau nak cakap sebulan perbelanjaan tu pun tak cukup. Okay, disebabkan itu saya amat-amat terkesan dengan orang rakyat rakyat ataupun masyarakat di Malaysia ini jika anda tidak ada tabung kecemasan yang cukup. Let's say you survive this crisis. You know you never know what kind of crisis will come towards you. So lebih baik sediakan payung sebelum hujan. Okay. So itulah kata-kata akhir saya kepada anda semua. Uh, always, always, always okay, pastikan bina tabung kecemasan. Itu yang paling penting. Anda ada tabung kecemasan, nescaya eh, kalau anda cukup enam bulan perbelanjaan, duit anda, pemikiran anda completely lain. Betul tak? Zaki, saya tanya uh, Tuan Zaki contohnya. Tuan Zaki, let's say kalau ada RM5,000 dalam bank berbanding dengan RM100,000 dalam bank, Pemikiran kita berbeza ke tidak? Confirm. Confirm berbeza. Confirm berbeza. 100,000 rambut. Happy kan? <laughs> hey, Kenapa orang macam tak, tak tenteram saya? Gembira kan? Sebab kita ada that peace of mind. So saya nak semua orang ada that peace of mind. Sebab rata-rata orang yang kena tipu ini adalah mereka yang memang tak cukup duit. Dan mereka terdesak. Dan mereka lah yang senang nak dijadikan sebagai target. Okay? Ataupun uh, mangsa penipuan-penipuan scam-scam di luar sana itu saya daripada saya. Thank you very much. Alright. much. Terima kasih Dr. Dita Perkongsian pada pagi ini. Cukup menarik banyak info yang menarik dan nasihat ketika pandangan kepada Dr. Alright. Dan terima kasih sejakkan kepada anda yang bersama dengan kami. Kamu boleh melalui laman media sosial SMB dan teman sembang SMB untuk mendapatkan tips untuk perancangan kewangan dan maklumat siri webinar SMB ini pada masa depan. Allah untuk maklumat semua peserta, setiap jumat jam 10 pagi SMB mengadakan program teman-teman SMB yang terbuka kepada umum dengan topik-topik yang berlainan setiap minggu sekiranya tuan puan berminat untuk dapat menganjurkan webinar secara online khusus kepada kait tangan dan setahun generasi tuan puan bolehlah ya menggunakan maklumat detail kepada Panin Education di atau mungkin kami di talian yang tertera alright akhir kata saya lagi bagi pihak SMB marahkan terima kasih kepada doktor yang sudi bersama dengan kita dalam memang pada pagi dan kita harapkan doktor akan terus bersama kami dengan jemputan mereka kami doktor insyaAllah dan kita harapkan kepada anda yang luar sana jaga SOP dan kita sedang berlawan sekarang ni yang teruskan tiada terlambat katanya doktor kita makan lagi dan musim perayaan nak raya pun boleh nak makan ketupat lemah pun boleh tapi hati tidak nampak mengenal doktor dan akhir kata harapkan anda sentiasa berada sihat di luar sana maaf di atas pengurangan yang berlaku sebanyak mungkin menjalankan dan kita berjumpa di lain waktu itu. sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih doktor terima kasih semua sama-sama thank you very much assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum